So, nak cerita sikit pasal background kan. I am orang cakap orang yang selalu beli property daripada pemaju ataupun primary market punya specialist. So, itu apa yang saya selalu buat. So, the reality here, I dah pernah beli semua, right? I dah pernah beli long, I dah pernah beli subsale. Okay, bila cerita pasal beli rumah tanpa modal ni, memang daripada primary market dah biasa buat, secondary market dah biasa buat. Lelong masih belum lagi. Saya akan cerita kenapa lebih susah nak beli rumah tanpa modal gunakan lelong. Bukan tak boleh, cuma lebih susah. Right? So apa tu? In terms of personal preference saya, saya lebih suka beli rumah primary market kerana modal yang diperlukan tu sikit. Ya. Boleh beli modal RM1,000, boleh beli modal ada klien saya dibayar RM100,000 untuk beli rumah. Right? So, bukan dibayar, dia dibayar RM100,000. Right? So, yang tu background saya boleh cerita pasal hari ini. Now, so first I nak cover is the first basic concept of beli rumah tanpa modal or BRTM, right? So, now ini basic concept dia. First here is that dia ada beberapa cara untuk buat beli rumah tanpa modal ni. Okay, dia ada beberapa cara. So, cara pertama adalah korang ambil dua orang ataupun korang buat personal loan lepas tu. And basically you boleh buat tanpa modal lah. So, your 10%, 20%, 30% down payment tu, korang guna dua orang lain. So therefore, technically bukan duit kita kan. So kalau bukan duit kita tu, you can say is beli rumah tanpa modal sendirilah. Tapi you pakai duit orang lain. Yeah? So yang tu is the first part. So untuk yang ni, kita memang tak cover malam ni because to me, this is macam while you say bank is beli rumah tanpa modal tapi sebenarnya kau pakai modal guna duit orang lain. Yeah? Pinjam duit orang lain lah. Ataupun you buat personal loan untuk buat benda tu. Right? So yang ni ada. So malam ni kita takkan bincangkan bagi ni. So, topik pembincangan kita malam ni adalah yang bahagian poin nombor 2 dan nombor 3 ni whereby kita bayar dulu, lepas tu kita akan dapat balik semua capital kita dalam masa 3 hingga 6 bulan. So, yeah, biasanya benda ni is under construction pun boleh ataupun primary or secondary market ataupun beli rumah subsale pun boleh. Eh? So, beli rumah second hand ataupun beli rumah baru. Right? So, kita bayar dulu duit tu. Lepas tu kita dapat balik semua modal tu dalam masa 3 hingga 6 bulan. So, kalau dah dapat balik tu, kira tanpa modal lah. Cuma you keluarkan dulu, lepas tu dapat balik. Right? So, itu konsep pertama. Konsep kedua adalah biasanya yang dia boleh aplikasi dekat lelong whereby you bayar dulu modal yang diperlukan macam biasa 10% down payment, renovation, repair apa semua tu. Lepas tu you akan dapat balik semua modal you lepas 9 hingga 12 bulan. So, whereby you beli terlalu below market value, under value sangat whereby kita bayar dulu, tak sampai setahun, kita refinance dekat market value. Kita dapat balik semua cash yang kita pakai. So again, technically bahagian tu memang kiranya tanpa modal sebab modal tu memang you keluarkan dulu tapi you dapat balik semua. Okay. Lepas tu yang nombor 3 ni. Sekejap, saya letak my laser pointer biar guys tengok. Okay. Yang nombor 3 ni, right? Whereby kalau beli primary market ataupun beli rumah baru, biasanya memang you letak 1,000, lepas tu you akan dapat balik 1,000 tu. Right? And that's it lah. 1,000 tu je lah yang you letakkan, lepas tu you dapat balik. Right? Dalam masa beberapa bulan, kadang-kadang beberapa minggu saja, right? And then yang last kali itu, yang ni banyak Far Capital client hari ini tengah buat, right? Whereby not only dia tak bayar untuk beli rumah, dia dibayar untuk beli rumah tu. So basically, yang ni orang cakap level Maulana lah, ha, kan? So dia ada level basic kan? So level advance adalah kita ni dibayar untuk beli rumah. So basically ada empat. First you bayar, lepas tu you dapat balik duit you. Lepas 3 hingga 6 bulan. Itu biasanya subsale. Nombor dua adalah first kita bayar dulu pakai duit kita, lepas tu kita dapat balik modal tu dalam masa 9 hingga 12 bulan. Yang tu kalau you beli lelong. Nombor tiga adalah kalau you beli primary market, memang you akan dapat beli pada modal 1,000 pun boleh beli. Right? And then last sekali level paling, if you ask me, level paling power adalah you dapat beli rumah dan you dibayar untuk beli rumah tu. Macam banyak Far Capital client lagi tengah dapat. Okay. So ni adalah konsep asas of beli rumah tanpa modal. So dia bukannya tanpa modal langsung dari mula sampai habis, tak ada. Biasanya you akan kena bayar sikit dulu ataupun kena bayar banyak dulu and dia akan dapat balik. So technically tanpa modal lah, right? So ini cerita pasal capital ya yang diperlukan ya bila kita beli biasanya kalau rumah 400,000 and hari ini kalau kita beli pada rumah undercon kat sini ataupun subsale kat sini lepas tu dekat lelong kat sini. So kalau you nampak kat sini untuk harga you rumah yang sama, biasanya modal yang diperlukan paling sikit bila you beli rumah baru subsale biasanya you perlukan 10% down payment, you perlukan bayar legal fee, lepas tu you kena standby duit untuk finishing semua. So total 70,000 you kena pakai.
Auction biasanya dia paling mahal sebabnya sebab rumah auction tu kita tak tahu keadaan dia ataupun condition dia. So kadang-kadang kalau condition dia teruk, ada badan orang lah, you know, tingkap semua dah pecah, right? And you kena repair semua tu lah. So dia akan ada repair cost tu. Repair cost tu kita tak tahu berapa. Dia boleh jadi RM3,000 je. Dia juga boleh jadi RM50,000 hingga RM100,000. So senang cerita guys, kalau nak cerita, kalau ikutkan cara normal ni, kalau korang tak ada minima 15% ya daripada harga rumah tu, jangan beli subsale. Kalau korang tak ada minima 20-30% pada harga rumah tu, jangan beli lelong. Right? So kalau primary market ni, dia senang je nak beli. Right? Kadang-kadang modal yang diperlukan tu memang tak ada, and like in my clients punya case hari ni, diorang ni dibayar untuk beli rumah tu. Right? So yang ni untuk condition normal. Now, so ini cerita pasal, bagi saya ni kiranya slide paling penting lah untuk malam ni kalau cerita pasal kriteria dengan caveat untuk beli rumah tanpa modal, right? So you kena faham kan? So you ada dua kriteria dengan caveat yang you nak kena penuhi. The first kali tu is that the seller tu mesti agree untuk markup. So maksudnya kalau you nak beli rumah pada subsale ataupun nak beli rumah pada pemaju, seller tu kena agree untuk markup. Now, kenapa saya tak cerita pasal lelong? Sebab lelong bank tu takkan agree kepada markup. So, tak payah tanya pun. Okay. Lepas tu, kriteria kedua, which to me yang paling penting adalah kita kena beli below market value. So, tak kira lah you beli rumah baru, tak kira lah you beli rumah subsales, tak kira lah you beli rumah lelong, you kena beli below market value. Right. So kalau you betul-betul nak beli tanpa modal lah. So maksudnya tak ada, tak bayar down payment, duit renovation semua, duit perabot semua tu dibayar kan. So yang ni yang you nak kena buat. So kalau you are first time home buyer, second time home buyer, you beli rumah baru, you kena beli minima 20% discount. Okay. Now kalau you nak beli subsales and you nak buat tanpa modal, you kena beli 25-30% discount. And kalau for example you nak beli rumah lelong, you kena minimum 40-50% discount. Nah, kenapa lelong you kena beli way below market value? Sebab the process here is that lelong ni untuk you beli tanpa modal, you kena beli dulu macam biasa. Lepas tu tak sampai setahun, you akan refinance. Tapi the reality here guys, kalau you nak refinance, you tak boleh dapat 100% loan. Okay, you susah nak dapat 80% loan pun. Yes, sorry, 90% loan pun. You hanya akan dapat 80% loan. So you bayangkan, you nak kena cover duit renovation, you nak kena cover duit repair, perabot apa semua tu. Kalau you betul-betul nak beli tanpa modal, actually minima discount yang you perlukan, you nak beli tanpa modal pada lelong adalah 40% and more discount. Okay, itu kalau you ada 90% loan lagi, right? So, kalau you dah tak ada 90% loan, you cuma ada 70% saja sebab you dah beli rumah banyak kan, you dah ada lebih daripada 2 lah senang cerita kan. Now, untuk primary market, so the good news here is that you masih boleh beli tanpa modal kalau discount you cuma 20% saja. Okay. Kenapa? Sebab hari ini, if you buy property baru, you boleh dapat 80-90% loan even for property ketiga. Yang ni ada penjana punya announcement bulan Jun hari itu. So, kalau you beli primary market hari ini, on 70% financing, you ada kelebihan besar. You masih boleh beli rumah tanpa modal hari ini. Which is why a lot of our clients yang datang join jadi client tu, diorang memang beli rumah even at 70% LTV, dia dapat beli rumah tu betul-betul tanpa modal dekat paket. Okay. Kalau kat subsale pula, you kena beli minima rumah tu kena 40% below market value. Okay. Sebab you still kena buat a provision of transaction the cost dengan repair dengan furnishing. So 40%. Untuk auction pula, ha, yang ni kena minimum 50%. Okay. So senang cerita, bukan tak boleh nak buat, benda ni boleh tapi kena rajin cari, kena pandai cari and kena ada kemampuan untuk beli jugalah. Right? So let me repeat ya guys. Untuk lelong dengan subsale normally, this idea of tanpa modal tu means you kena bayar dulu, lepas tu duit tu kita dapat balik. Sama ada daripada markup loan untuk subsale ataupun you refinance bila lelong. Untuk primary market ataupun beli rumah under con, this is whereby sebenarnya tak berapa susah langsung untuk betul-betul you beli rumah tanpa modal. Tak kisahlah you are 90% loan ataupun you are on 70% financing. Okay, so yang ni is the criteria dengan caveat. Macam cakap, ni adalah slide paling penting untuk cerita pasal apa yang you nak kena buat
before you boleh beli rumah tanpa modal, tak kira lah primary market, subsale ataupun lelong. Okay. So, mana satu yang paling bagus sebenarnya guys? Dia yang you kena faham, eh? Kalau you pandai buat, you beli primary market, you beli subsale, you beli lelong, semua boleh buat, semua boleh untung. Yang penting you faham kriteria, you faham apa yang kita beli. Okay. So bagi saya dia tak ada macam tu, sebab I buat duit pada semua. Okay, so therefore I can say asalkan you tahu apa yang you buat, you boleh buat duit pada semua. Cuma macam I cakap, untuk main subsale, untuk main along today, modal tu kena ada. No money no talk lah, senang cerita kalau you nak main along dengan subsale last today, right? Janganlah pergi dekat rent lepas ni kat luar tu, lepas tu cakap, saya tuan, saya nak beli rumah ni, kat Bangi ni 1 juta tapi saya nak keluar modal 500 je, boleh kan? Pergi cari primary market guys, you tak boleh buat dekat subsale. Memang kena pelangkung nanti kan, sebab mana ada owner nak ambil modal 500 untuk beli rumah dia, jarang lah, 0.001%, bukan tak ada, bukan mustahil langsung, tapi terlampau jarang. Okay, now kenapa I suka main primary market? Satu, sebab modal eh, sikit je. Ya, 1000 pun dah boleh beli rumah, right? So ada 10000 boleh beli 10, right? So tu kelebihan bila beli primary market, right? 10000 tu tak cukup untuk beli satu subsale, memang tak cukup langsung untuk beli satu lelong, right? So dia ada kelebihan ni is that bila you beli rumah primary market ni, sebab modal yang diperlukan sikit, ya, macam contoh ni, ya, I bagi contoh, ya, katalah you beli rumah kan, untung subsale 150000, auction 150000, primary market ni cuma untung 75 je, tapi sebab modal kita 5000 je untuk beli rumah primary market, subsale 70, auction 80, kita punya return on investment tu 1500%, right? Sebab modal yang kita pakai tu sikit je, right? While subsale masih untung, keluar modal 70000 dapat balik 150000, dapatlah untung 214%, lelong pula 188%. Biasalah sebab punya capital tu banyak sikit sebab kena repair. So macam saya cakap, mana-mana pun boleh buat duit, tapi kalau you jenis nak buat macam I, pulangan beribu persen, then you nak gunakan modal sekurang yang boleh, and therefore primary market will be my choice. I tak tahu about you guys kat luar tu, lain orang, lain kepakaran, you know, yang mana you pandai buat, you buat. Okay. So, yang ni, I cerita pasal duit yang paling tak masuk akal I pernah buat, right? Daripada beli primary market tanpa modal, right? Yang ni I beli in the last property slump, 2009, I beli tengah high of waktu tu recession macam hari ni, right? So I keluarkan modal 2000, letak dulu untuk booking, lepas tu I dapat balik. Lalu lepas je I dapat balik 2000 tu. So memang betul-betul tanpa modal lah, right? And guys, rumah ni sebab I beli tu waktu tu slump, waktu slump 2009, I jual tak sampai 18 bulan pada tahun 2011. Okay, I punya untung adalah RM130,000. So ni kelebihan bila you beli property waktu slump tanpa modal. Lepas tu 2-3 tahun later you ada recovery and boom. Of course agak menyesal, agak bodoh jual property ni awal sebab untung RM130,000 je. Kakak ipar saya beli unit sebelah saya, dia masih simpan hari ni, untung beliau hari ni adalah RM400,000. Let me repeat guys, property yang dia beli tanpa modal waktu slump tu, hari ni kalau dia jual, untung dia mungkin bukan 4,000, harga dah jatuh sikit kot. So mungkin 300 tu 300,5. So bayangkan guys, modal kosong buat 300,000. Right? So I ask adik saya waktu tu untuk beli property ni, adik saya cakap, alah, tak nak lah. Sebab waktu tu beli rumah tanpa modal ni guys, is benda yang macam tak masuk akal. Dengar pun macam scam kan? So dia rasa macam tak masuk akal. So even my own sister, I cakap, belilah rumah ni kan, dekat PJ apa semua best kan? Atas mall apa semua tu, dia cakap mustahil lah, mana ada orang beli rumah tanpa modal. So dia tak beli. So my sister-in-law, dia kena scam dengan I, kita orang belilah unit bersebelahan kan. And my sister-in-law hari ni buat RM350,000, my sister made zero. So senang cerita guys, benda ni boleh buat. Siapa yang rasa benda ni scam, korang tengok je lah nanti lagi 2-3 tahun, ya, orang lain ni buat duit, right? So yang ni is my client. He came to become a client beberapa bulan yang lepas sebab dia dah tak ada 90% loan. Dia datang sebab dia dengar FR sembang gebang ni. Okay, sembang gebang ni, loan 70% boleh beli rumah tanpa modal. Okay, beli rumah tanpa modal, even loan 70%. Saya cakap, okay bro, kau dah lama follow aku kan, okay kau jadi client, aku guarantee kau kalau tak aku pulangkan duit. So dia jadi client, and today dia dapat beli property
50% discount, by the way, rumah kita orang beli tu lagi murah pada subsale. 50% discount rumah baru, right? Tapi dah siap, eh? So tak tunggu lama. And not only dia tak payah beli tanpa modal, siap dapat 100,000 cash sebab beli at 50% discount. So you tengok sendiri dia punya message. I think dia ada kat sini malam ni. Kalau tak percaya, kita boleh panggil dia, interview dia, kan? So benda ni boleh buat, okay, asalkan kita tahu macam mana nak buat benda tu. Okay, and then last sekali, I nak cerita sikit. Yang ni ada cerita pasal timing minggu lepas. Bila you want to buy property, you nak beli waktu slow down, you nak beli waktu slump. And hari ni, kita sebenarnya dalam kategori slump, 2020 dengan 2021, kita sekarang ni waktu slump. So, insyaAllah, starting from next year, kita akan mula recovery. And very likely, kita akan ada bull run in the next couple of years. Sebab interest rate dah jatuh. Don't worry, kejap lagi saya tunjuk bukti kenapa rasa buruan tu bakal berlaku. Okay. So, if you want to buy a property today, tak kira lah lelong ke, primary market ke, subsale ke, you should do right now, waktu tengah slump. Waktu ni lah harga tengah murah. Waktu ni lah you boleh negotiate macam-macam. Okay. 1%, 2% pun dah boleh hari ni kalau nak beli rumah subsale, kalau anda dapat cari penjual yang terdesak. Okay. So guys, senang cerita, summary dia adalah subsale dengan lelong is that kita kena bayar dulu, lepas tu kita akan dapat duit balik lepas tu. Okay, so yang ni fantastic untuk mereka yang hari ni ada fulus, ada cash, right? So mereka yang ada cash hari ni boleh beli rumah subsale, boleh beli rumah lelong. Okay, I think subsale is a little bit more attractive kot, sebab I tengok lelong, oh, bila jatuh murah sangat, orang bid sampai 20%, 30% naik. So macam dah jadi tak masuk akal, baik beli subsale je. Right, nombor dua is that under construction hari ini bagi saya opportunity paling besar. Ini apa dan 4,000 saya dan 4,000 klien saya tengah buat, kita orang tengah beli rumah daripada pemaju, tapi kadang-kadang kita beli rumah yang dah siap. Kelakar, rumah tu pada pemaju tapi dah siap. So tak tunggu lama. And discount kita orang 30, 40, 50%, right? So memang betul-betul tanpa modal. Now, I would suggest guys kalau boleh, right, especially mereka yang first time menonton malam ni, whatever you decide to beli lepas ni, whether rumah lelong ke, subsale ke, baru ke, tolong gunakan 7 kriteria yang saya ajar tu untuk dapatkan rumah yang orang cakap below market value dan positive cash flow. Right? Ada sebab. Sebab hari ni saya nampak ada klien saya beli rumah lelong, hari ni rugi. Negative cash flow beribu. Walaupun beli rumah lelong tu dah murah. Kenapa? Tak follow 7 kriteria. Bantai buat sendiri. And yang beli rumah subsale hari ni memang tak payah cakap lah. Yang beli 2-3 tahun lepas semuanya underwater. Rumah jatuh RM50,000, RM100,000 hari ni value. Negative cash flow RM1,000. So kalau boleh, kalau you tak nak jadi macam tu, tak kira lah you beli primary market, tak kira lah you beli subsale ataupun you beli lelong, tolong faham 7 kriteria sebelum you beli supaya you tak terbayar mahal. Nombor 1. Nombor 2, you nak beli rumah yang boleh rental dia, boleh cover installment. Lepas tu, macam cakap tu, ini adalah kriteria untuk beli-beli rumah tanpa modal on 90% LTV. Ni ada table dia, dah sediakan on 70% LTV tu pun saya dah cakap. So hari ni macam cakap, kalau you beli primary market, discount you kena 20% dia untuk beli rumah tanpa modal, tak kira lah 90% ataupun 70%. Subsale dengan lelong, you punya below market tu kena kau-kau in order to beli rumah tanpa modal. Okay. So guys, ramai orang selalu cakap dengan saya, tapi FR undercon tu risky kan? Risiko dia tinggi sebab ramai kawan-kawan beli rugi je kan? Kena lelong lah apa semua kan? And apa tu? All I can say is that macam ni lah guys. Rumah, ada orang beli rumah lelong, lepas tu rumah dia kena lelong lepas 2 tahun. Right? Ada orang beli rumah subsale, lepas tu rumah dia kena lelong lepas 2 tahun, 3 tahun ya, sebab tak mampu nak bayar. And ada juga orang beli rumah primary market, ada juga rumah dia kena lelong. So senang cerita, faham benda yang kita nak beli sebelum kita beli. And today, kenapa klien saya dengan saya semua beli rumah primary market? Simple. Hari ini, kita orang tengah beli rumah baru pada harga lagi murah pada subsale, kita juga tengah beli lagi murah pada lelong. So for us, tak masuk akal kalau dapat beli lagi murah pada subsale dengan lelong, nak kena guna modal RM80,000, RM90,000, RM100,000 untuk beli rumah. So kita orang ni kerekut, kita orang ni tak nak pakai duit banyak-banyak untuk beli rumah, so kita nak gunakan modal sekurang yang boleh. So therefore, macam saya cakap, hari ni kita orang tengah beli rumah primary market ataupun pada pemaju yang actually lagi murah pada lelong, yang actually lagi murah pada subsale. Okay,
So, last kali here is that, apa yang boleh cakap is that, tolong buang mentality yang whereby you, if you tak ada duit, you tak boleh buat benda ni. Sebab actually, you know, I have a lot of client yang hari ni, you know, kerja biasa-biasa, rumah dah 10. Right? Kerja kerajaan, rumah dah 10. Kerja TNB, rumah dah lebih 10. Right? Ada doktor, rumah dah lebih daripada 20 biji. Right? And diorang semua buat ni tanpa modal. Guys. Okay? So, all I can say hari ni, in the word of Peter Drucker ni, dia cakap, dalam ekonomi hari ni, yang paling penting adalah bukannya lagi capital lah, ataupun land ataupun labor, tapi it is knowledge. Siapa ada ilmu, dia boleh buat benda ni tanpa modal. Sebab pelaburan tanah ni, it's not je guys. Lagi tinggi ilmu, lagi kurang modal yang diperlukan. But lagi kurang ilmu, lebih tinggi modal yang diperlukan. Right? So guys, kita dah habis on kita punya first part. Okay, macam mana nak beli rumah tanpa modal daripada long subsale ataupun rumah baru. Okay. So now kita akan continue untuk pergi yang second part is that macam mana kita nak buat kita punya first million dalam the next property buruan ni with little ataupun no capital. And tak kisah you beli primary market, subsale ataupun long, right? So you guys nak belajar benda ni, tolong continue to stay, right? Sebab like I said, ilmu yang I akan ajar malam ni is ilmu yang nilainya beribu ringgit. Biasanya kalau Galim buat kelas, I bagi for free je. Okay, I bagi for free je. Kenapa? Sebab I rasa kita ada opportunity yang sangat besar. The last property buruan ni I buat 5 juta. So I'm hoping that this round kalau I ajar orang betul-betul ini for free, if you dapat buat extra 500 ribu, extra 1 juta tu, nanti you buatlah sedekah on my behalf. Nanti saya dapatlah pahala sikit kan, ajar ilmu ni kan. So guys, if you pay attention, this is what you can get in the next 5 hingga 6 tahun. Okay, it's not going to take too long. Tapi you kena pay attention and then of course after dah belajar tu, you kena buat. Okay. So macam saya cakap, hari ini kita dalam slump, insyaAllah kita akan masuk recovery dengan boom punya phase and that would also mean kita akan ada property buruan. So waktu property buruan ni guys, harga rumah tu dah encana tau. Naik 100,000, 200,000 tu is geli-geli. So let me repeat ya guys, waktu 2009, 2010 waktu saya beli tu, waktu slump tu kan. Lepas tu 2 3 tahun tu kalau naik 100,000 tu orang kesian tengok kau sebab 100,000 je sikit je bro. Sebab tentu banyak orang yang tengah buat 500,000, 600,000 buat 1 juta satu rumah pun ada guys. So that's how crazy it is bila you beli rumah waktu slump and then you tunggu recovery dengan boom, right? So I punya data menunjukkan hari ni yang kita sekarang ni tengah dalam era slump. Okay, kalau you nampak kat sini kan kita tengah dekat dalam era slump sini. So kat sini sepatutnya kita tengah beli. Okay. So waktu dah masuk recovery dengan boom lah waktu tu kita patut jual. Okay. So kalau you nak buat this 1 million over next 5-6 tahun, you kena faham kitaran pasaran hartanah. So right now this is the kitaran that we are in. Kita sekarang ni pada tahun 2021 ni pada era slump. Therefore kita nak kena mula beli. Okay, now the secret formula guys, kenapa I cakap kena beli hari ini dan kena follow 7 kriteria tu adalah if you boleh buat 4,000 positive cash flow. Let me repeat ya guys, if you can make 4,000 per month positive cash flow, you boleh buat 1 million property capital gain bila you jual rumah tu in the next property buruan. Let me repeat, if you boleh buat 4,000 ringgit positive cash flow daripada hartanah yang you beli hari ini, you akan dapat buat 1 million in the next property buruan bila you jual. Now, caveat dia is that kecuali rumah low cost. Right? So, sebab apa rumah low cost tak boleh? If you perasan, between mass market property dengan low cost, capital gain untuk rumah primary market, apa tu? Rumah mass market ni actually better compared to low cost sebab dia ada, tak ada had. Okay? So, bila cerita pasal RM4,000 ni, ini juga tak termasuk rumah WIP, tak termasuk rumah Selangorku. Any rumah yang ada kawalan tak boleh kira. Low cost, rumah WIP, rumah Selangorku tak boleh masuk. So ni cerita pasal mass market property ya, yang majoritinya RM300,000 dan ke atas. Okay, you ada 4,000 positive cash flow, you akan buat 1 million. Kenapa? Sebab if member tu, pembeli ni, beli rumah ni pada you 5 tahun from now, kalau dia bayar 1 million extra from you, dia punya installment baru tu baru 4,000 je extra. So maksudnya kalau hari ni you dapat 4,000 cash flow, mamat yang bakal beli pada kita tu, dia beli pada harga 1 million extra tu,
dia masih boleh break even. Sebab tu, if you can get 4,000 per month positive cash flow, you will make 1 million capital gain in the next property bulan. So, gain caveat dia, bukan rumah low cost, bukan rumah PPA, bukan rumah Sangoku, bukan rumah WIP. Rumah kawalan tak boleh kira. Okay. So, I bagi contoh. This is 5 property yang I beli yang siap waktu era bull dengan recovery. Right? So, Titi Wangsa Central ni siap waktu era recovery. Summer Suites dengan Harta Mas Regency ni subsale. Lepas tu Palazzo ni I beli primary market siap waktu property boom. Now. So kalau korang tengok kan daripada portfolio hartanah saya ni, today this portfolio hartanah bagi saya 5000 positive cash flow sebulan. Now, with 5000 positive cash flow sebulan, I buat 1.9 million additional net worth. So maksudnya kalau I jual hari ni berapa untung property yang dapat? Roughly about 1.9 million. Okay. Now, ingat tak tadi bila saya cakap tadi berapa you kena buat positive cash flow in order to make 1 million? Siapa boleh ingat? Jerit depan skrin anda macam orang gila. Right? 4,000. So if you tengok kat sini guys, property waktu saya beli waktu slump ataupun waktu recovery, siap waktu recovery dan bull run, cash flow 5,000 sebulan, untung 1.9 million. So benda ni, matematik dia is very clear. If you follow 4,000 sebulan positive cash flow, you akan dapat 1 million in the next property bull run. Okay. So the question hari ni is ramai orang tanya dengan saya, masih ke boleh dapat positive cash flow? Kalau dulu boleh lah, sekarang mana boleh dah. Okay guys, ni benda ni, drama ni, skrip ni guys, is skrip yang saya dengar tiap-tiap tahun. So tiap-tiap tahun ada je orang yang cakap macam tu. Sebab tu, saya cakap follow 7 criteria. You follow 7 criteria tu, you boleh cari rumah undervalued, you juga boleh dapat positive cash flow hari ini. Now, I bagi you contoh property yang kita orang tengah beli, client Fakap tengah beli. So yang ni ni, okay, kita orang tengah beli ni pada harga 40% lagi murah berbanding dengan subsale, lebih murah berbanding dengan lelong. Yang ni grade A pun sama juga, 30% lagi murah berbanding dengan subsale, subsale lebih murah berbanding dengan lelong. So yang ni modal kena RM50,000, ni paling power lah kita tengah beli. Yang ni modal tak payah bayar. If you are 70% LTV, you siap boleh dapat RM100,000 cashback lagi guys. Right? So, tanpa modal and you boleh dapat positive cash flow 4 angka sebulan. Okay? So, senang cerita macam ni. Tak kira lah you beli subsale, primary market atau lelong, you faham benda yang you buat, you akan dapat cari undervalued property, you akan dapat positive cash flow. Tapi kau main langgar je beli, ikut rumah, tak buat kajian, tak research, memang kelaut lah. Okay. That is the truth. Okay. Faham benda yang kita beli, benda ni boleh buat. Okay. Bukan tak wujud. So, to summarize lah. Untuk buat your first 1 million in the next property bull run ni, first is that you kena ada minimum 4 hingga 5 biji property. Kalau boleh, by end of 2021. And hopefully lah, kalau boleh, you buat dengan capital sekurang yang boleh. Okay, so tu action pertama. Nombor dua, semua property yang you beli ni, you kena follow 7 kriteria tu, tak kira you beli dari long, subsale ataupun primary market daripada pemaju. And you have to buy property yang boleh dapat positive cash flow. Macam cakap, total tu kena lebih kurang 4,000. Okay, and then you simpan sampai 2026, which most likely will be the peak of property bull run. And lepas tu you can decide to jual untuk pocket 1 million ataupun you nak simpan macam I and tunggu dia naik lagi harga. Tak macam I simpan. I pun tak jual kan. Ha. So guys, dia tak susah. You dah faham dah malam ni cara nak beli rumah tanpa modal. You juga dah faham dah formula dia macam mana nak buat your first 1 million in the next property bull run. Tak kira lah you beli lelong, primary market ataupun subsale. Okay. And then, you pun dah faham pasal kitaran hartanah. So, next thing is that, once you dah faham benda ni, you kena go all out and then buat. Okay?